Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan belajar tajuk Pejuang Tanjak Masa Kini dengan tema yang keempat iaitu Kebudayaan, Kesenian dan Estetika dan unit 10 iaitu Semarakkan Budaya Kita. Jom ikuti perkongsian cikgu tentang tajuk ini. Hari ini cikgu akan menggunakan standard kandungan 4.1 iaitu mengaplikasikan unsur keindahan dan kesantunan bahasa dalam bahasa sastera. Standard pembelajaran yang akan digunakan pada hari ini ialah 4.1.1 iaitu bercerita dan mengujarkan dialog yang mengandungi peribahasa. Mari kita lihat objektif. Pada akhir PDPC, murid dapat bercerita dan mengujarkan dialog yang mengandungi 3 daripada 4 peribahasa dengan intonasi yang sesuai. Kriteria kejayaan pada hari ini ialah pada akhir PDPC, murid berjaya bercerita dan mengujarkan dialog yang mengandungi peribahasa dengan intonasi yang sesuai. Mari kita mulakan. Anak-anak boleh buka buku teks halaman 70. Kemahiran bahasa yang akan kita pelajari pada hari ini ialah seni bahasa. Aktiviti pertama ialah aktiviti membaca dan memahami maklumat berdasarkan gambar dan petikan. Mari kita baca bersama-sama dialog yang terdapat dalam muka surat 70. Pejuang Tanjak Masa Kini. Hadif, Haziq dan Rajif ke Pesta Kebudayaan di Pusat Komuniti. Mari kita ikuti perbualan mereka. Hadif, selamat pagi abang. Selamat pagi. Abang, banyak peniaga di sini memakai tanjak. Betul adik, kami bulat kata bersetuju memakai tanjak sewaktu berniaga. Mengapakah mereka memilih untuk memakai tanjak? Sebagai rakyat Malaysia, kita perlu menghargai hasil seni tradisional negara. Bak kata pepatah, tidak lapuk dek hujan, tidak lekang dek panas. Memakai tanjak dapat menyanjung adat resam kita seperti pepatah, adat lama pusaka usang. Mengapakah tanjak mereka pelbagai bentuk? Tanjak mempunyai pelbagai jenis lipatan. Lipatan tanjak ini berbeza mengikut negeri seperti peribahasa, lain padang, lain belalang. Setiap negeri ada cara ikatan dan lipatan masing-masing. Lipatan tanjak negeri Terengganu terkenal dengan nama Lang Melayang. Negeri Sabah pula terkenal dengan Dastar Siga. Motif Dastar Siga menjadi corak utama pada duit syiling 5 sen baharu. Terima kasih abang, banyak maklumat saya peroleh tentang tanjak. Sama-sama. Baiklah murid-murid, kita lihat inilah duit syiling yang baharu. Ada motif Dastar Siga di belakangnya. Berikut merupakan tanjak. Ini ialah tanjak yang dipakai di negeri Sabah iaitu Dastar Siga. Dan ini pula tanjak negeri Terengganu yang terkenal dengan nama Lang Melayang. Baiklah murid-murid, hari ini kita akan cuba memahami maklumat-maklumat yang terdapat dalam petikan. Mari kita lihat dialog yang diujarkan oleh Abang Aziz. Betul adik, kami bulat kata bersetuju memakai tanjak sewaktu berniaga. Ini merupakan maklumat pertama yang perlu kita keluarkan. Okey, bersetuju memakai tanjak sewaktu berniaga. Maklumat kedua, juga dalam dialog Abang Aziz, sebagai rakyat Malaysia, kita perlu menghargai hasil seni tradisional negara. Bak kata pepatah, tidak lapuk di hujan, tidak lekang di panas. Okey, jadi maklumat yang kedua, menghargai hasil seni tradisional negara. Selain itu, ada satu lagi maklumat dalam dialog Abang Aziz ini, iaitu
Memakai tanjak dapat menyanjung adat resang kita seperti pepatah adat lama pusaka usang. Jadi kita keluarkan maklumat menyanjung adat resam. Ini tiga maklumat penting yang terdapat dalam dialog. Mari kita teruskan lagi dengan pencarian maklumat yang lain. Maklumat seterusnya terdapat dalam dialog Abang Aziz yang berbunyi, tanjak mempunyai pelbagai jenis lipatan. Lipatan tanjak ini berbeza mengikut negeri seperti peribahasa lain padang, lain belalang. Jadi maklumat yang kita keluarkan ialah lipatan berbeza mengikut negeri. Kita terus lagi bacaan kita. Setiap negeri ada cara ikatan dan lipatan masing-masing. Lipatan tanjak negeri Terengganu terkenal dengan nama Lang Melayang. Negeri Sabah pula terkenal dengan Dastar Siga. Jadi dapat kita simpulkan di sini ialah tanjak mempunyai nama tersendiri. Kini kita telah memasuki aktiviti yang kedua, iaitu aktiviti membuat replika tanjak dengan kreatif. Mari ikut langkah demi langkah yang ditunjukkan oleh cikgu. Kita akan memakai tanjak buatan sendiri ini sewaktu menjalankan aktiviti yang ketiga.
Aktiviti ketiga ialah aktiviti membuat simulasi berdasarkan dialog dengan sebutan yang jelas dan intonasi yang sesuai. Aktiviti yang ketiga ini akan menggunakan dialog-dialog di dalam buku teks halaman 70. Mari kita lihat dialog antara Hadif dan Abang Aziz. Abang, banyak peniaga di sini memakai tanjak. Abang Aziz menjawab, "Betul adik, kami bulat," kata, "bersetuju memakai tanjak sewaktu berniaga." Untuk dialog-dialog yang lain, cikgu harap kamu dapat membuat simulasi bersama ahli keluarga kamu di rumah. Mungkin adik kamu boleh berlakon sebagai Hadif dan kamu boleh berlakon sebagai Abang Aziz. Tak sabar cikgu ingin lihat kamu berlakon sambil memakai tanjak buatan sendiri. Sekarang tibalah masa untuk kita memahami dan mengetahui maksud peribahasa. Mari kita lihat maksud peribahasa-peribahasa yang terdapat dalam halaman 70. Baiklah murid-murid, untuk mengukuhkan lagi kefahaman kamu tentang tajuk kita pada hari ini, sila buat latihan yang telah cikgu sediakan. Klik pautan yang telah diberi di bahagian description video cikgu ini untuk mendapatkan latihan yang telah cikgu sediakan. Kita sudah sampai di pengakhiran perkongsian kali ini. Sekian dahulu, terima kasih dan jumpa lagi. Jangan lupa macam biasa, like, share dan subscribe channel cikgu. Bye.